Đi gái á. Hả? Hi guys, we're doing challenge coming. Tụi ha. À, to. Samyang challenge. Hello, Suna na huy. Tụi na. Ok, na sa. Samyang challenge. Lebih hang ah? Mai. Ya benar mai. Au ani. Bang dia. Ni tabang mai. Hang ah dia dah. Sudah mai ke naman. Mai. Mai. Hatang kan kena nak jang dah cemai. Susu sikan ni. Akhirnya Jangan. Enggak. Kau untuk ini mulai. On mah? Jangan ai. Tebang. Hangan. Gaya dile. Di gaya? Hah?